Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel kami The Risco. Okay, untuk video kali kita akan buat video berkenaan dengan battle menggunakan layer energy layer Chozet. Kita ada kat sini iaitu Chozet Achilles. Ini nama apa mak? Ada. Nama apa tak tahu ni. Tapi memang saya tak ingat nama lah. Okay. Dah tunjuk itu, paku. Dia punya ni Orb Aegis. Okay. Paku, paku work quest tak ada. Kita pakai paku ni lah. Okay. Gave Fafnir. Anite. Dan? Winning Valkyrie. Dan Atom. Dan Awaken Ribu. Dead. Dead Phoenix. Dan Otomik. Has Salamander. Revive Phoenix. Okay. Yeah. Mari sama-sama kita saksikan video ini. Okey, jadi bagi sebelum tu, bagi anda yang baru sampai ke channel ini, jangan lupa untuk menekan button subscribe agar anda tidak terlepas video-video terbaru daripada kami. Okey, jom kita saksikan video ini. Okey, untuk perlawanan pertama, kita pilih Anite dan juga Chozet Achilles. Okey, so, siapa yang menang dia akan stay berlawan, dan siapa kalah dia akan terkeluar terus dan digantikan dengan Beyblade yang tadi lah. Okey. Okey, ready, set, 3 to 1 go shoot. Okey. 1-0. Chozet Achilles menang. Chozet Achilles menang dengan 1 mata. 1-0. Ready, set, 3 to 1 go shoot. Tapi Achilles lagi laju. Okey, 2-0. Okey, ready. Jom. Ready, set, 3, 2, 1, go. Achilles kan hebat dari di dunia kan? Hebat macam dulu-dulu. Nanti Achilles menang lagi. Okey, dimenangi oleh Chozet Achilles. Wah, habis. Okey, Beyblade seterusnya. Jom. Jom. Ready, set, 3, 2, 1, go. Go shoot. Apalah ni? Apa yang nak cakap di kata sekali, lagi sekali. Kenapa ni? 2-0. 1-0. Haa. Yang ready? Pelik lah. Ready? Ready? Set. 3, 2, 1. Go shoot. Okay. Double burst. Haa? Double burst. Sekali lagi. Chozet tadi lawan ganas. Hei, sangka boleh lawan ganas. Eh, ganas kan lah. 4-0 kan. Okay, ready. Set, 3, 2, 1. Power. Okay, sama. Makanan lancar jangan tinggi sangat. Kena orang. Tak bawah sikit tu. Kena lebih dah ni. Memang ada. Set, 3, 2, 1, go. Menang. 2-1. Ready, set, 3, 2, 1, go. Tahan dah, Umar.
Okay, dua sama. Okay, ready. Ready, set, click, one, go. Okay, dia boleh winning ball three. Okay, dia boleh set seterusnya. Okay, jom, kita berlawan sekarang. Ready, set, click, one, go. Ini lama, ini buat kena tahu. Buat lagi. Yeay. Satu pasang. Okay, ready? Ready, set. 3, 2, 1. Go. Dua, satu. Sekali lagi. Apa? Dua, dua. Satu sama. Okay, ready? Set, 3, 2, 1. Go. Dua, satu. Okay, ready, set, 3, 2, 1, go. Alah, ni baik kenapok. Dia panggil kat rumah Abi pula. Oh, dah, buat kanik tu. Ini buat kanik version baru. Alah. Ini buat kanik lama. Terbang, terbang, terbang. Mati di tengah jalan. Abi mati. Eh, apa tu? Lom meninggal. Okey, dia menangis oleh Op Hege. Macam kan lah. Okey, bila situ mana bilik tu? Okey, bila situ seterusnya? Adalah Salamander. Salamander. Okey, tunjuk, tunjuk. Tunjuk. Salamander. Okey, jom. Kita battle. Jom. Nah. Mak guna serangan, bau. Mak guna serangan, lompat. Ready, set, 3, 2, 1, go. Tangan lompat ni. Ha, ha, ambil tangan lompat. Ha, tangan lompat ni. Dan umat kalah. Wow, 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 wow. Ha, tadi umat ingat nak bagi je lompat sini. Kena kat tadi. Sikit, sikit. Lompat lah. Okay, 1-0. Okay, okay, ready, set. 3, 2, 1, go. Kena dia, kena. Lompat. Yeay, Abi dah terbang. Alah, macam ni mah kalah lah. Namanya. Turunlah. Okey, 2-0. Okey, bebek, apa seterusnya? 2-0 lagi. Mana seterusnya? Ready, set, 3, 2, 1, go. Mana? Hujung, hujung. Apa? Okay, 2-1. Okay, ready. Mas satu, ada dua. Okay, ready, set, 3, 2, 1, go. Oh, pakai sikit stun defense. Mereka pakai defense untuk kalahkan Abi. Umar mesti menang lagi. Umar menang lagi. Umar menang lagi. Pelih lah. Pelih lah. Memang Umar menang. Umar menang. Okey, dia menangi oleh Op Ege. Okey, perlawanan seterusnya. Pai ni marah. Tunjuk, tunjuk lo. Okey. Ready, set, 3, 2, 1, go. Okey. 1-0. Seperti apa sama? Senang je pun. Pasang tu dulu. Tu, pasang.
macam ni. Okay, ready. Ready, set, 3, 2, 1, go. Oh, yeah, 2-0. Okay, ready. Ready, set, to, 3. Ready, set, 3, 2, 1, go. Ya, tak ada. Tak kena pun tak apa. Dia dah aktifkan Phoenix mode. Phoenix, bertahan! Tahan! Jangan tak bertahan! Tahanlah! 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 Kalahlah Phoenix. Tahanlah! Oh. Tahanlah! Phoenix kalah! Aegis menang. Yeay. Kalah. Ini sudah kelemahan. Hampirlah. Seri. Tak, Umar apa macam Phoenix? Phoenix menang. Okey, 1-0. Kah, kesan. Umar menang. Eh, 1-0. Sama. Sama ni. 2-1 dah lah. Ha? Tadi keluar belah ni, tu keluar belah ni. 2-1 lah. Hai. Okey. Okeylah, okeylah. 2-1. Eh. Tu belah kiri, tu belah kiri. Ready, set, 3, 2, 1, go! Kena umak bolehlah. Tak apa. Jadi umak menang juga. Umak boleh tahan. Tak apa, tak kena pun apa. Umak boleh tahan ni. Umak boleh tahan ni, Abi. Tapi umak ni bertahan. Pelan lah. Pelan pun boleh bertahan juga. Eh, Abi nak tahu tak? Phoenix ni dalam juara. Bukan dalam final. Macam Aegis, macam Achilles, macam dia. Semua tu tak sama. Dia dalam ekonomi. Kalah. Kalah. Hai. Yeay. Dimenangi oleh Aegis. Okey, Beyblade seterusnya. Kah? Silah pilihkan Beyblade anda. Phoenix lagi. Kita tunjuk. Okey. Okay, ready? Ready, set, to. 3, 2, 1, go. Okey, amaran terakhir. Dah. Set, 3, 2, 1, go shoot! Hai! Keluar! 1-0. Atomik kena sengit sikit. Oh, tak keluar. Okay, ready, set, 3, 2, 1, go shoot! Ready, set, 3, 2, 1, go! Mana saja! Kamu akan tak kena. Kalau bawah kan? Kalau bawah menang. Ha? Oh, kalau bawah menang, Babi pakai level Mabuse. Kalau belah atas tadi, Babi kalah. Sana. Yeay, 1-0. Tak apa kalau tadi kalau yang free ni. Ready, set, 3, 2, 1, go shoot. Lancar tak betul. Kalau lancar elok tak apa. Ya, tak nampak kat sini. Nampak. Ready, set, 3, 2, 1, go shoot. Tak apa lah.
Dan yang ketiga, 3-0. Wow. Okey, Op Aegis menang. Okey, Beyblade seterusnya. Iaitu Beyblade terakhir. Mana tunjuk. Okey, Beyblade terakhir. Puff ni. Pam, jom. Ah, dalam salah sibuk puasa ni. Okey, ready? Set, 3, 2, 1, go! Yeay! Lajunya Puff ni. Ah. Ya, nampaknya. Sengit dah, sengit dah. Aku benda dari belakang kita. Tak apa, Abi. Puff ni akan menang. Anda yakin dengan Puff ni anda? Yeay. Wow, berdiri. Okey, 1-0. Ready, set, 3-1, go shoot. Okey, 2-0. Ah, ini apa pula? Kalau tak itu. Lancar lek lot. Jadi set 3-1 go. Ah, ikut. Biru lah. Nak lawan speed curi stamina? Ya. B. Ian, mana tak kuat. Kita lebih kuat. Yeah, 2-0 tu dah mati berdiri yo. Okey, ready. Ready. Kuat. Set. 3, 2, 1, go shoot! Saya dah tipu! Tak apa, tapi dua lah. Umat kosong kan. Kaya mati dekat tengah tu. Ya, kaya umat mati dekat tengah tu. Baliklah! Bye-bye, umat. Bye-bye. Matilah kau. Jauh. Oh, tak boleh. Umat mati kat tengah. Tak ada kena. Umat kalah. Awak tu? Allah, nak mati dah. Tepuk tu. Yeay, dimenangi oleh Op Aegis. Okey, sekian saja video kami untuk video kali ini. Okey, sekiannya anda suka konten yang kami sediakan kepada anda video kali untuk kali ini. Jangan lupa tekan button subscribe dan tekan bell notifikasi supaya anda tidak terlepas video-video terbaru daripada kami. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beep.